Assalamualaikum children. How are you today? Okay, I hope you are doing fine and happy with your family at home. I am Teacher Azie. Okay children, before we start our class today, okay, let's recite doa penerang hati first. And don't forget doa di waktu pagi also, okay? Okay, now let's recite doa penerang hati together. Okay, raise up your hand. Now let's recite together, okay? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okay, now doa waktu pagi, okay? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Apa teacher cakap maksud dia semalam tu? Okay, maksud dia kita bermohon kepada Allah untuk berikan kita ilmu yang bermanfaat. Apa lagi? Rezeki yang luas dan amalan kita diterima Allah. Amin. Amin. Okay children, yesterday I asked you to memorize surah At-Takasur, isn't it? So today surah hafazan untuk hari ini adalah surah Al-Qari'ah. Still from the same juzuk, which is juzuk amma, juzuk yang ke-30, remember? So remember, okay, memorize surah Al-Qari'ah today, okay? Memorize with your parent. Okay children, can you tell me what day is today? Today is Wednesday, because yesterday was Tuesday. So today is Wednesday, okay? How to spell Wednesday? This one, okay? W-E-D-N-E-S-D-A-Y. Wednesday, okay? Say, repeat after teacher, say Wednesday. Very good. Can we sing a song first? Boleh tak? Boleh, okay? Remember not the day song, hari lagu tu yang Where is Monday, remember not? Okay, we sing that song, okay, together, okay? Now hide your hands first behind you, okay? Now are you ready to sing with me? Alright, now 1, 2, 3. Where is Monday? Where is Monday? Here I am, here I am. How are you this morning? Very well and thank you. Run and hide, run and hide. After Monday? Yes, Tuesday. Where is Tuesday? Where is Tuesday? Here I am, here I am. How are you this morning? Very well and thank you. Run and hide, run and hide. Okay, after Tuesday will be Wednesday. Very good. Where is Wednesday? Where is Wednesday? Here I am, here I am. How are you this morning? Very well and thank you. Run and hide, run and hide. After Wednesday will be Thursday, okay? Where is Thursday? Where is Thursday? Here I am, here I am. How are you this morning? Very well and thank you. Run and hide, run and hide. And the last day of school for the week is Friday. Very good. Where is Friday? Where is Friday? Here I am, here I am. How are you this morning? Very well and thank you. Run and hide, run and hide. Wow, very good. You still remember the song. Okay children, yesterday teacher already told you about Nabi Shu'aib alaihi salam, right? So today teacher want to continue
with another Nabi which is after Nabi Syuaib. Nabi Syuaib Nabi 13 kan. Nabi yang ke-14 adalah Nabi Musa alaihi salam. Okay, now repeat after teacher. Nabi Musa alaihi salam. Alright. Siapa Nabi Musa tu? Nabi Musa tu macam teacher cakap tadi lah. Nabi Musa Nabi yang ke-14 dalam 25 Rasul yang kita kena ingat tu. Okay. So Nabi Musa ni masa dia baby, Nabi Musa tu boy kan. Masa baby, masa Nabi Musa baby, orang tak suka baby boy. Orang nak bunuh baby boy. Baby girl je boleh hidup. Lepas tu Nabi Musa kan baby boy, jadi orang tak suka, orang nak bunuh dia. Tapi sebab Nabi Musa kan dia baby yang baik kan, yang suci, so Allah selamatkan Nabi Musa. Allah suruh ibu Nabi Musa letak Nabi Musa dalam bekas. So Nabi Musa pun, ibu dia pun letak Nabi Musa dalam bekas, bagi dia jalan dekat sungai. Sungai jalan, baby tu duduk dalam bekas tu sekali kan, macam dalam sampan tu. Lepas tu Nabi Musa nasib dia baik kan, semua orang tak suka baby boy. Tapi Nabi Musa masa dalam dekat sungai tu, ada orang baik jumpa dia, orang yang suka baby boy. Jadi Nabi Musa bolehlah hidup dengan orang tu. Duduklah dengan keluarga angkat, ibu angkat, ayah angkat, dia jaga sampai Nabi Musa besar. Okay. Bila Nabi Musa dah besar, kan semua Nabi kena ajak orang buat kebaikan kan. Allah suruh buat kebaikan. Jadi Nabi Musa pun kena buat yang sama macam Nabi lain juga, berdakwah ke jalan Allah. Jadi sepanjang Nabi Musa nak dakwah tu, nak ajak orang buat baik, orang macam biasalah degil kan, tak nak ikut. Ada yang nak ikut, ada yang tak ikut. Yang nak ikutnya sikit, yang tak ikutnya ramai. Jadi sampai ada orang nak bunuh lagi Nabi Musa ni. Walaupun Nabi Musa dah besar, nak bunuh juga. Sampai suatu hari tu, sebabkan orang tu nak bunuh juga, kejar Nabi Musa kan. Nabi Musa larilah dengan orang yang baik-baik. Okey, yang mana yang tak baik tu memang nak bunuh, dia duk kejar kat belakang ni. Nabi Musa lari dengan orang yang baik-baik. Lari sampai dekat satu laut yang macam luas lah, laut tu luas sangat. So Nabi Musa tak boleh nak lari sebab laut kan, mana kita boleh lari dalam laut, betul tak? Tapi sebab Nabi Musa itu punya hati yang suci, jadi Allah selamatkan Nabi Musa dan orang yang baik-baik tu dengan memberi satu mukjizat kepada Nabi Musa, iaitu sebatang tongkat. Okey, tongkat tu tak tongkat. Tongkat tu. Okey, tongkat ni sangat magic tau. Sebab apa magic? Cakap magic sebab Nabi Musa boleh guna tongkat tu untuk pukul lautan sampai laut tu terbelah dua. Bayangkan laut, bila Nabi Musa pukul dengan tongkat, terbelah dua laut dia. So Nabi Musa dengan orang yang baik-baik tu boleh lari dekat laut tu, lari sampai hujung. Lepas tu orang yang kejar yang jahat tu macam mana? Sebab dia jahat, jadi Allah turunkan bala. Masa dia orang kejar Nabi Musa alaihi salam dan pengikut dia yang baik, lepas tau. Yang jahat tu tak lepas. Bila dia nak lari, laut tu tertutup balik, habis semua mati dalam laut tu. Nampak tak? Bila kita baik, Allah tolong kan. Bila kita tak baik, tengok semua Allah marah, Allah bagi bala macam tu. So kita pun kena jadi baik. Baru Allah tolong. Kalau kita ada masalah, Allah tolong. Kita kena jadi baik dengan cakap ibu, dengan cakap ayah, dengan cakap teachers kan. So mesti kita akan ditolong. Okay. So sama macam Nabi Musa kan baik. Orang tak nak cakap dia, tapi dia doa, Allah tolong dia. Allah selamatkan dia daripada orang jahat. Jadi dia pun boleh hidup dengan bahagia dengan orang yang baik-baik tu. So kita pun kena jadi baik macam Nabi Musa. Okay. Okay children, let's continue with our bahasa Arab lesson. Okay, for bahasa Arab. Okay children, for bahasa Arab, you need to use this book. Okay, buku bahasa Arab, this one. Okay, now let's turn to page 5. Page 5, okay? Now look here. First, you need to trace day and date. Okay? Trace day and date. Hari dan tarikh. Okay? Use your pencil. Next, now let's read the instruction together. Okay? Ikut teacher baca, okay? Padankan huruf yang sama. Padankan huruf yang sama. Padankan tu maksud dia apa? Padankan tu maksudnya suaikan, match, okay? So tengok yang sama. Contohnya ni huruf ba. So yang mana huruf ba kat sini? This one, right? So match. Okay, this one huruf sa. Mana huruf sa?
So matchkan dengan huruf sa. Alright. So samalah dua ni. Tengok yang mana sama, match. Okay. That one for page 5. Now let's turn to page number 6. Okay, for page 6, okay, same, okay. You need to trace date and date first, and then let's read the instruction together. Warnakan huruf yang sama. Apa maksud warnakan? Color, okay. So maksudnya you need to color the same letter huruf yang sama, okay. For example, this one sod. So antara tiga ni yang mana sod? Dia dah bagi contoh dah. This one dia dah color siap dah. Okay, so yang tu contoh punya. Okay, tengok yang ni. This one huruf jim. Mana huruf jim kat sini? So you need to color huruf jim yang sama dengan yang atas ni, okay. Sama juga yang bawah ni. Yang ni dengan yang ni. Tengok yang sama. So color, okay. Tengok yang sama, mana sama? Color, alright. Now let's go to page 7. Same also, you need to start with tracing day and date. Okay, you need to trace day and date. Okay, Rabu dengan 13 hari bulan 5 tahun 2020. Okay, now let's read the instruction together. Bulatkan huruf yang sama. Apa maksud bulatkan tu? Circle. Okay, so tengok sini. Okay, dia bagi contoh satu kat tengah ni kan. So kita tengok. Okay, ni huruf sa. Kat luar ni yang mana huruf sa? So dia dah bagi contoh dua kan. Dah circle dah. Macam tu lah. You kena pilih dua yang sama dan circle. Bulatkan. Sama macam kat sini. Ni huruf fa. Jadi kena tengok yang mana huruf fa. Huruf fa. So sama dengan huruf fa ni you kena bulatkan. Okay. Sama juga yang bawah ni. Dia suruh cari huruf nun. Mana yang sama dengan huruf nun? Bulatkan. Okay children. Okay children, now let's move to Bahasa Melayu lesson. Okay. Okay, for Bahasa Melayu, you need to use this worksheet. Okay, this is a revision for you, ulang kaji. Okay, so jom kita baca sama-sama instruction dia cakap apa. Okay, sepadankan huruf besar dan huruf kecil yang betul. Okay, maksud sepadankan tu adalah you need to match. Okay, match huruf besar dengan huruf kecil. Yes, very good. Okay, sebelah sini semua huruf besar. Sebelah sini pula semua huruf kecil. So, you kena match, kena sesuaikan. Contohnya ni huruf besar, huruf A. So, mana huruf kecil, huruf A kat sini? Okay, bila dah jumpa, kamu match. Okay? Okay children, jom kita buat ulang kaji tentang huruf besar dengan huruf kecil. Okay, sedikit ulang kaji. Okay, okay, now look here. This one letter A, huruf A. A besar, A kecil. Okay, next B. B besar, B kecil. C. C besar, C kecil. After C, huruf apa? Huruf D. D besar, D kecil. Okay. After D, E. Huruf E besar, huruf E kecil. Okay. Lepas E, huruf apa? Huruf F. F besar, F kecil. Okay, after F, huruf apa? Huruf G. G besar, G kecil. After G, H. H besar, H kecil. After H, huruf I. Okay, I besar, I kecil. Nampak tak? Okay, after I, J. J besar, J kecil. Okay, after J, K. K besar, K kecil. L besar, L kecil. And huruf M. M besar, M kecil. Okay, that's all for our revision. Okay, next time we continue. Alright. Okay children, so kita dapat ulang kaji tadi. So mesti dah ingat sikit kan macam mana kan nak buat. So tengok, okay, huruf besar dengan huruf kecil, yang mana huruf kecil bagi huruf besar ni match. Okay, contoh A dengan A. J besar, mana J kecil kat sini. Cari, lepas tu match. Okay, L besar, mana L kecil kat sini. Okay, I besar, I kecil, mana match. Alright, M besar, cari M kecil. Okay,
K besar mana K kecil? Match. Sesuaikan. Alright? Okay children, I think that's all for today. Okay, I hope you can do this activity with your parent. Alright? Don't forget to take care of yourself. Listen to your parents. And I can't wait to see you at school. Okay, please subscribe to our channel. And don't forget to click to the notification bell to stay updated. Bye-bye.